Councilmember Sanacona. Your first number, Republican, is your number. 1199, Candy. Candy? Candy, please. Okay, thank you. First number, 39. 16. 12. 40. 8. 55. 22. 74. 50. 17. 65. 51. 14. 26. 75. 28. 25. 21. 41. 69. 6. 73. 63. 20. 63. 38. 45, 45. 29. 72. 71, 72.